mengikut pengalaman saya dengan pihak Bismillah daripada customer service, event coordinator, MC, bridal, semua memberi kerjasama yang baik dan feedback yang laju, dan saya amat berpuas hati dengan servis yang diberilah. Segi makanan memang sedap lah. Kita pun dah makan tadi. Menepati cita rasa semua. Pelamin memang puati lah. Dari segi dia punya hiasan dia, decoration dia memang cantik lah. Dekorasi yang terkini dan modern lah, cantik. Kepada bakal pengantin yang berminat package Bismillah, boleh cubalah sebab kita memang rasa package yang terbaik lah. Semua dah include. Sungguh-sungguh terbaik dan korang boleh try lah.